untuk kamu. Jadi maksudnya di sini Allah Subhanahu wa taala telah memberi kepada kita akan akhirat sehingga dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Lalu ditakwilkan, ditafsirkan oleh ulama-ulama kita yang dimaksudkan wal baqi as-salihat adalah kalimah la ilaha illallah. Kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, wal baqiyatus salihat berupa pahala solat kita, puasa kita, dan juga apa yang telah difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala, pahalanya dikekalkan oleh Allah. Khairun 'inda rabbika thawaban, di mana itu adalah jauh lebih baik pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala Tuhan kamu. Wa khairul amala, dan itu sebaik-baik yang dapat memberi harapan. Ini dalil menunjukkan bahawasanya seseorang perlu dengan amal as-salihah yang baik-baik untuk melayani dia masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan ini telah disepakati bermula dengan iman, dengan mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Dan mustahil seseorang yang tidak mentauhidkan Allah dia dapat dan layak masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Hanya mereka yang mentauhidkan Allah, yang beriman kepada Allah sahajalah yang akan dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga-Nya. Riwayat dari Sayyidina Utsman yang dimasukkan dengan wal baqiyatus salihat, katanya aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Itu adalah wal baqiyatus salihat. Dia kekal. Maksud kekal di sini adalah walaupun kita telah mati, tapi pahalanya berterusan diwujudkan oleh Allah Subhanahu wa taala kerana kesan iman seseorang. Barulah kita ketahui bahawasanya ada amal yang mana terputus setelah kita mati, tapi ada juga amal yang masih diberi oleh Allah pahalanya walaupun kita telah mati. Itu telah disepakati oleh ulama-ulama kita. Bukan sekadar dengan 3 perkara yang disebut oleh Rasulullah. Apabila matinya anak-anak, terputus semuanya amal, mana tidak ada pahala, kecuali kata Rasul. Pengecualian di sini kata ulama bukannya bermula berakhir sebanyak 3 jenis amal, seperti mana kata Rasulullah sedekah jariyah, anak yang mendoakan kedua ibu bapanya, ilmu yang memberi manfaat. Bukan semata-mata itu, tetapi difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Tin, illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat falahum ajrun ghairu mamnun. Kecuali bagi orang beriman beramal saleh, pahala buat mereka itu berterusan, tidak putus-putus. Kata ulama dalam tafsiran ayat, barang siapa yang mati dan kadang beriman, maka Allah Subhanahu wa taala meneruskan memberi pahala seperti mana dia pernah beramal sewaktu beriman dahulu di atas dunia. Dia mati dalam keadaan tidak meninggalkan salatnya, lalu pahala salat ini masih diteruskan walaupun dia dah mati. Seperti mana juga ayat Quran, wal baqiyatus salihat, kata Abdullah bin Abbas, pahala walaupun tidak beramal. Pahala yang berjalan tapi amalnya tidak ada lagi disebabkan mati. Seperti mana pahala kita mencipta tasbih, subhanallah, subhanallah, kita mati tidak membaca di lidah, lalu Allah masih lagi memberi pahala. Seolah-olah seperti mana kita bertasbih di atas dunia. Mungkin kita bertasbih setiap kali setelah daripada salat, subhanallah, subhanallah, kita pun mati. Maka setiap daripada satu hari itu ada 5 kali solat, 5 kali pahala tasbih kita diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin pagi petang kita membaca la ilaha illallah sebanyak 100 kali, lalu Allah Subhanahu wa taala juga memberi pahala la ilaha illallah 100 kali pagi, 100 kali petang. Begitu juga dengan sedekah jariyah. Walaupun kita dah wafat, kita dah meninggal,
tapi istiqamah kita bersedekah walaupun sedikit, maka pahala itu diteruskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sabit daripada riwayat daripada Abdullah bin Abbas, sedekah wal baqiyatu salihah, walaupun seseorang itu mungkin dia pernah beramal dengan satu amal salih yang diterima oleh Allah, lalu Allah berkata pahalanya walaupun mungkin dia tidak istiqamah, kata ulama. Selagi mana dia ada satu amal yang Allah terima, pahalanya diteruskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu keistimewaan yang diberi oleh Allah hanya kepada umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khairun 'inda rabbika thawaban, menunjukkan bahawasanya sesuatu yang berada di tangan-tangan manusia tidak ada nilai dan tidak ada gunanya, tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala menisbahkan yang ada di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala saja yang dikekal oleh Allah. Sesuatu yang diberi kebaikan berterusan, kebaikan demi kebaikan, ditambah lagi kebaikan, itu yang dikaitkan dengan khairun 'inda rabbika thawaban. Seseorang bekerja lalu sampai kepada satu hari dia diberi upahnya, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala juga memberi. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala menisbahkan pemberian daripada jauh lebih baik daripada antara kamu yang memberi. Menunjukkan bahawasanya di sini Allah Subhanahu wa ta'ala menawarkan ganjaran dunia dan juga akhirat kepada mereka yang hanya beribadah kepada Allah semata-mata untuknya. Ikhlas beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ganjarannya dunia dan juga akhirat. Itu sabit daripada satu hadis qudsi di mana Allah Subhanahu wa ta'ala pernah berfirman, hamba-Ku yang beribadah kepadaku semata-mata untukku, mahu aku, mahu ridhaku, mahu rahmatku, maka aku akan beri ganjarannya dunia dan juga di akhirat. Wa khairul amala, seperti mana yang telah ditakwilkan tadi, iaitu lebih baik untuk menjadi harapan. Menunjukkan bahawa harapan terbesar kita adalah Allah. Harapan terbesar kita adalah Allah. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala beritahu, sekiranya kamu mahu aku, kamu tunaikan dengan apa yang kuwajibkan kepada kamu. Itu kaedah khairul amala. Kamu mahu aku di akhirat, maka laksanakan dengan apa yang diperintah kepada kamu, membuktikan kesungguhan kamu mahukan aku. Maksudnya mahukan ridhanya, rahmatnya, keampunan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Seterusnya pada ayat ke-47, wa yawma, dan ingatlah pada ketika hari, kalimah pada wa yawma ma di situ atau huruf mim berbaris atas. Bila dia berbaris atas menunjukkan terusnya perkara ini, peristiwa ini akan datang. Dan kata ulama, dia berlaku pada hari takkan mana Allah menetapkan kehancuran atas dunia ini. Kita perlu ketahui kehancuran ini bukan sekadar disebut kehancuran dunia, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala juga menghancurkan apa saja yang ada kaitan dengan dunia. Dunia ini bukan sekadar berada di bumi, di planet yang lain pun sedang beredarnya dunia. Sedang beredarnya dunia dan tidak ada mana-mana kawasan pun yang sedang beredar di akhirat ketika ini. Tidak ada. Semuanya berlangsung dengan kehidupan dunia. 7 lapis langit, 7 lapis bumi, semua sedang berlangsung kehidupan dunia di dalamnya. Sama ada di bawah sini ataupun di atas sana. Setelah Allah Subhanahu wa ta'ala menetapkan hari kehancuran pada dunia, maka Allah Subhanahu wa ta'ala memberitahu kepada kita asyratus sa'ah, tanda-tanda berlakunya kiamat agar manusia mengetahui kalau berlaku demikian, maka itulah tanda-tanda kehancuran dalam alam dunia itu sendiri. Antara yang disebut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala wa yawma, dan hendaklah kamu ketahui apabila aku telah menetapkan hari kehancuran di akhirat ataupun harinya akhirat, hari di mana akhirnya dunia ini.
nusayyirul jibala. Allah Subhanahu wa ta'ala, ini kami nusayyirul jibala, kami maksud Allah menerbangkan gunung ganas, wa taral arda barizatan, dan kamu akan melihat bumi itu dalam keadaan rata. Barizatan, apa maksud di sini? Kata Rasulullah, Nabi menakwilkan yang ini adalah dengan maksud satu ketika nanti dunia yang kamu lihat berubah, diganti dengan dunia yang lain. Apa maksud Rasulullah? Bumi ini, mataharinya, bulannya semua telah dihancurkan oleh Allah. Planet-planet semua hancur. Itu disebut dalam surah Qiyamah. Tinggal bumi hancur juga. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala, Dia menciptakan bumi yang lain. Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan bumi yang lain, kata Rasul, sehingga bumi itu tidak adanya bukitnya, gunung ganangnya, tidak ada lautannya. Tetapi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalam keadaan rata. Seperti mana juga yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah Taha, wa yas'alunaka 'anil jibal, wa yas'alunaka 'anil jibal, dan mereka telah bertanya kepadamu ya Muhammad tentang gunung ganas. Faqul, maka jawablah kepada mereka, yang sifuha Rabbi nasfa, Tuhanku akan menghancurkannya pada hari kiamat dengan sehancur-hancurnya. Secara logik akal manusia, negara mana, negeri mana, syarikat mana yang mampu untuk melenyapkan akan gunung ganang di atas dunia ni? Sekiranya dia melenyapkan dia nak letak mana gunung tu pula? Gunung ada yang berbatu-batu, berpasir-pasir. Lalu kalau sikit ditarahnya, dicangkulnya, lalu nak diletak di mana? Dia letak di situ jadi gunung balik. Ditarah, ambil pasirnya, diletak satu tempat, akhirnya dikumpul jadi gunung. Maknanya tidak ada manusia yang mampu untuk melenyapkannya. Yang mampu untuk melenyapkannya adalah kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti mana juga yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, fayadharuha qa'an safsafa, kemudian dia akan menjadikan bekas gunung ganang itu qa'an safsafa, yakni menjadi rata saja, rata, la tara fiha 'iwajan wala amta. Kemudian pula kata Allah, sehingga kamu tidak akan melihat ada lagi tempat yang rendah ataupun tinggi di sana. Apa maksudnya? Maksudnya adalah kawasan di situ adalah rata saja. Bahkan kata Rasulullah, bumi yang dimaksudkan adalah itulah buminya mahsyar, rata saja. Yawma'idhin yattabi'una ad-da'iya la 'iwaja lahu. Pada hari itu, apabila dalam keadaan dah rata, semua manusia akan dikumpulkan. Pada hari itu mereka mengikut panggilan penyuruh, iaitu malaikat, tanpa membuat sebarang bantahan. Wa khashi'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Dan semua suara dalam keadaan tunduk merendahkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang Maha Pemurah, sehingga yang kamu dengar hanyalah sekadar bisikan-bisikan saja. Manusia dalam keadaan takut pada hari tersebut, hanya kedengaran hamsa, hamsa, maknanya manusia berbisik atas diri dia. Lalu disebut oleh Nabi, nafsi, nafsi, diriku, diriku. Dia tak fikir tentang diri orang lain. Jadi seperti mana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, wa taral arda barizatan, kamu akan melihat bumi dalam keadaan rata, wa hasyarnahu, dan kami kumpulkan mereka seluruh manusia, falam nughadir minhum ahada,
kami tidak akan tinggalkan seorang pun daripada mereka. Sehingga kata ulama-ulama tafsir, termasuk para nabi, para rasul, salihin, kafirin, semua dikumpulkan oleh Allah. Semua sekali. Bahkan kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, titian sirat itu juga dilalui oleh semua para nabi rasul. Di manakah titian sirat itu? Titian sirat itulah satu jambatan yang menghubungkan daratan yang terakhir, langkahan yang terakhir seseorang melangkah sebelum melangkah ke atas titian itu, yang menghubungkan dengan dua jalan, satu jalan ke syurga, satu jalan ke neraka. Itu saja. Bahkan kata Rasulullah SAW, barang siapa yang jatuh, dia jatuh ke dalam neraka. Siapa yang selamat terus sampai ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kata Abdullah bin Abbas, ini menunjukkan bahawasanya titian sirat itu lokasinya berada di atas neraka Jahannam. Lokasinya illa wariduha, tidak ada siapa pun yang melainkan semua pasti melaluinya, walaupun seorang nabi sekalipun. Kata Rasulullah SAW daripada Abdullah bin Abbas, semua akan melaluinya. Hanya saja bagi orang mukmin, dia tidak terasa sesuatu di melintasi, bahawasanya di bawahnya neraka Jahannam. Dia tidak merasainya. Bila sampai ke syurga, lalu dia bertanya Allah Ta'ala, ya Allah, Kau telah memerintahkan kami melintasi titian siratul mustaqim, yang mana di bawah kami itu neraka Jahannam, tetapi kami tidak merasainya, ya Allah. Mananya neraka Jahannam tersebut? Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman, wahai hamba-hambaku, kerana kamu beriman, maka aku perintah api itu terpadam kerana kamu. Lalu apabila orang-orang kafir melalui ini, maka dinyalakan kembali api tersebut. Itu riwayat sahih daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa uridu ala rabbika saffan, dan mereka akan dibawa di hadapan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan berbarisan. Laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwal marrah. Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya kamu datang kepada kami sebagaimana kami menciptakan kamu pertama kali dahulu. Bal za'antum an lan naj'ala lakum maw'ida, bahkan kamu menyangka bahwa kami tidak akan menetapkan bagi kamu waktu berbangkit untuk memenuhi berjenjang. Kata ulama, kama khalaqnakum awwal marrah, waktu alam ruh lagi. Setelah Allah Subhanahu wa taala menciptakan roh, maka roh itu hidup. Ada kehidupan disebut kehidupan alam arwah. Kita dulu roh kita berada dalam alam arwah. Ada kita boleh mengetahui alam arwah, ya, melalui kitab Allah dan sunnah Rasulullah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kehidupan arwah itu umpama seperti mana kehidupan dunia, yang kamu akan berkenalan. Barang siapa di dalam alam arwah tersebut dia telah kenal mengenali, maka di alam dunia dia juga akan kenal mengenali. Maknanya bila kita di atas dunia ni dah bertemu berkenal-kenalan, maka kita pernah bertemu sebelum ini. Di dalam alam arwah kita tidak mengetahui, walaupun itu wajib beriman dengan alam tersebut, maka kita tidak tahu keadaannya, tapi wujudnya alam arwah. Bahkan kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di dalam alam arwah tersebut dia dalam keadaan seperti mana saf barisan-barisan tentera-tentera, kata Nabi. Bahkan ada sampai mereka bermusuh-musuhan, ada di antaranya berkasih dan sayang. Lalu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekiranya dalam alam arwah
mereka telah bermusuh-musuhan, maka bila berada di atas dunia kembali bermusuh-musuhan. Ini sahih Bukhari dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kata Nabi, kehidupan alam arwah itu seperti mana saffan, dihidupkan kadang berbaris-barisan. Berbaris-barisan bukan dalilnya kita masuk barisan, bukan. Berbaris-barisan maknanya disiplinnya alam arwah tadi duduk bersama mereka dan keadaan saf-saf. Lalu kama khalaqnakum awwala marrah, kedudukannya sama. Mudah bagi Allah Subhanahu wa taala nak himpunkan alam arwah semua, roh-roh setelah dia menciptakannya. Maka mudah bagi Allah untuk mengumpulkan semua manusia bersama rohnya. Telah disepakati oleh seluruh ulama kita, semua manusia dibangkitkan bersama rohnya. Hanya dikhilafkan oleh ulama suatu kita dibangkitkan kita dalam usia berapa? Wallahu a'lam. Kita mati usia 80, adakah kita dibangkitkan dalam usia 80? Wallahu a'lam. Tetapi yang pastinya kita dibangkitkan roh dan ada akal, melihat, mendengar. Itu telah disepakati oleh seluruh ulama-ulama kita. Bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida. Bahkan ada di antara kamu yang bahawasanya Allah Subhanahu wa taala tidak menetapkan, maknanya Allah Subhanahu wa taala tidak mentakdirkan. Sebagian kata ulama, mereka mengingkari Allah dengan kuasanya menghidupkan, mengumpulkan manusia setelah dia mematikan dan dia membinasakan itu semua. Dia sudah akidah Islam, akidah Sunnah wal Jamaah, kita berpegang seluruh yang dikumpulkan oleh Allah di masyar adalah dengan rohnya. Dan semua sekali yang hidup di atas dunia juga dibangkitkan oleh Allah, walaupun anak kecil yang mati dan perut sekalipun, dengan rohnya. Dia dah 6 bulan, dia 7 bulan mati dalam perut, ada roh, lalu dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan usia itu. Kemudian hidup, dimasukkan ke dalam syurga, lalu akan bertemu lagi bundanya, ayahnya. Kalau dia mati dalam keadaan masih menyusu, kata Rasulullah, nanti dia akan selesaikan penyusuannya dalam syurga, ibunya akan kembali menyusukannya. Mudah bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala alam. Jadi cukup lagi kita isi antara maghrib ke isya beberapa ayat daripada surah Al-Kahfi. Wallahu ta'ala alam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.